A, ada surprise loh A. Satu, A lihat A. Dua, tiga. Hah? Gak tahu. Ini anak kenapa udah begini, hei? Kenapa? Kenapa sebel ya? Sebel. Buat photoshoot nanti, kira-kira posturnya bagusnya apa nih kalau? Ya rambutnya ya. Aduh. Hei. Lihat Renza. Tuh papa, mana papa? Ya Allah. Kamu jadi begitu ya, hei. Ah.